Okay, so kita tengok yang seterusnya, example yang ketiga. Dia kata in arithmetic sequence, the 10th term is 3 and the sum of the first 6 term is 76.5. Okay, so dia kata untuk term yang ke-10 adalah nilai dia 3. Lepas tu the sum of the first 6 term adalah 76.5. So you punya S6 is equal to 76.5. Okay, so soalan dia minta kita cari find the first term and the common difference. So you have to find A and D. Okay, so macam mana kita nak cari A and D? So kita ada dua dah tu. Okay, kita ada dua info. Term yang ke-10 sama dengan 3 dengan the first six term is 76.5. Okay, so term yang ke-10 sama dengan 3. So kita masukkan dalam kita punya formula term. So akan dapat A plus 9D is equal to 3. Okay, untuk yang sum tu, so this is first equation. Okay, untuk yang S6 is equal to 76.5. So you masukkan dalam formula sum you. So kita punya formula sum adalah N over 2. So N kita adalah 6. So N over 2 times 2A plus N minus 1. Okay, N kita dah tahu adalah 5. So 6. So 6 tolak 1 sama dengan 5. So kita boleh tulis 5 times D is equal to 76.5. So kat sini awak akan dapat equation yang kedua. Okay, so we simplify. Okay, we solve. A plus 9D is equal to 3. Hak ni you simplify, you got 3. So jadi 6A plus 15D sama dengan 76.5. Okay, so you ada dua kaedah sama ada you nak guna elimination ataupun substitution. Kalau you guna substitution, you jadikan A tu sebagai subjek ataupun D tu sebagai subjek. And then you substitute dalam equation yang kedua. Ataupun kalau you nak guna elimination, you kena hilangkan salah satu kita punya unknown ni. Okay, biasa saya suka guna elimination. Tapi atas kesesuaian lah, ikut awak lah. Kalau awak rasa selesa nak guna elimination, guna elimination. Okay, so kalau kita nak guna elimination, okay, so kita akan samakan salah satu unknown kita ni. Saya nak samakan A. Okay, so darab dengan 6. Okay, so akan dapat 9A plus 9 darab 6, 50. 54. Okay, so 54D is equal to 18. So you ada, this is equation 1, equation 2 and equation 3. And then you solve lah. Equation 2 minus equation 3. Contohnya. So jadi 6A plus 15D 76.5 tolak dengan you punya equation yang ketiga 6A plus 54D is equal to 18. Okay. So bila awak tolak tu awak akan dapat du is equal to negative 3 over 2 and then you substitute untuk dapatkan A. Okay, so A kita ambil lah. So to get A tolong mute ya awak punya suara tu into equation 1. Okay, so A plus 9 times negative 3 over 2 is equal to 3 and then you will got A. So AU sama dengan 16.5. Okay, lepas tu kita tengok soalan yang seterusnya. Okay, dia kata the relationship between n term dengan sum of n term. Okay, dia kata sum of n term ni dia adalah T1 plus T2 plus T3 plus
bla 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 until Tn minus 1 plus Tn. Tu maksud you punya Sn. Maksudnya sum of n term. Ialah tambah daripada term pertama, term kedua sampailah kepada n term. Okay, so kalau you punya Sn minus 1, dia adalah term 1 plus term 2 . Okay, siapa yang lambat sangat? Okay, so you punya Sn minus 1 ni adalah T1 plus T2 plus T3 plus bla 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 until Tn minus 1. Macam mana kita nak tahu kita punya ni sampai mana? So kita tengok kita punya kat bawah ni lah. Okay, so kalau lah Sn minus 1, dia adalah Tn. So kita tengok bila Sn ni equation yang pertama. So this is first equation. This is equation 2. And then we minus. Okay, so bila minus, so T1 tolaklah kan T1, T2 tolak dengan T2, T3 tolak dengan T3, until Tn minus 1 tolak dengan Tn. So yang tinggal adalah Tn. So kita boleh buat kesimpulan Sn minus Sn minus 1 is equal to Tn. So maksudnya you punya n term tu, this n term tu maksudnya sama juga dengan Sn minus dengan Sn minus 1. Tu yang dia nak maksudkan. Tu. Saya dah double right. Lepas tu dia kata Sn minus 1 ni kelas, dia tak sama ya kalau dengan Sn tolak dengan 1. So kena tengok betul-betul you punya ni bawah ni dia sama je dia punya tu kedudukan minus tu, n tolak 1. Bukannya Sn tolak 1 yang besar. Tu benda yang berbeza. Okay, so kita tengok example 4. Okay, dia kata the sum of the first n term of an arithmetic series is given by Sn is equal to 2n plus n square. And then dia minta kita deduce an expression for the n term and the common difference. So sekarang ni awak kena deduce expression for the n term dengan common difference. Common difference tu awak kena cari nilai d tu kan. Okay, so kerja yang pertama tu ada dua je. We have to express in the n term. Okay, so sekarang n term tu kalau dalam matematik dia tulis Tn lah kira. Okay, so awak tahu you punya bila kita diberi expression ni dalam bentuk Sn, so kita guna yang relationship yang kita belajar tadi tu lah. So kita tahu our Tn is equal to Sn minus dengan Sn minus 1. Okay, so kita punya sum kita diberi 2n plus n square. Okay, so untuk dapatkan Sn minus 1, so dekat n tu kita akan tukarlah dengan n minus 1 plus n minus 1 kuasa 2. Okay, so we simplify dulu untuk yang ni. So you got 2n minus 2 plus n square minus 2 n plus 1. And then you got n square minus 1. Okay, so ni tak habis lagi ya kelas sebab kita nak n term which is Tn. So Sn kita adalah 2n plus n square, okay, minus dengan n square minus 1. And then we simplify, kita akan dapat part ni hilang. So you got 2n plus 1. Okay, so kat sini kita kena simplify betul-betul lah. Tolak, yang ni will be positive. Okay, so soalan yang seterusnya ni kita cari n term. Dia minta kita cari d, common difference. Okay, so how to find the common difference? Okay, so kita tahu kita punya common difference, you punya formula dia d is equal to Tn minus dengan Tn minus 1. Okay, so kita punya Tn kita dah ada which is Tn plus 2n plus 1. So kita kena cari Tn minus 1 lah. Okay, how to find? Okay, so macam tadilah. Okay, so our d, okay, Tn kita adalah 2n plus 1 minus Tn minus 1 tu adalah dekat n tu kita masukkan n minus 1. So jadi tolak
2 darab dengan n minus 1 plus 1. Okay, so we expand 2n plus 1 minus, okay, kita selesaikan dalam ni dulu, 2n minus 2 plus 1. And then 2n plus 1 minus 2n minus 1 plus 1, you got negative 1 plus 1. Okay, so simplify, awak akan dapat D is equal to 2. Okay. Lepas tu soalan yang seterusnya, dia minta kita cari find the sum of the 11 term to 20 term. Maksudnya dia minta kita cari sum Sn. Sekejap, kita nak kena admit juga kawan awak ni. Kesian dia. Duk menunggu-nunggu. Okay, so sekarang ni dia minta kita cari sum 11 to sum 20. Dia minta kita cari kita punya sum of 11 to 20 kan. So macam mana ni? Okay. Okay, so you tahu you punya sum tu adalah T1 plus T2 plus T3 until Tn kan. You punya definition of Sn tu. Okay, so sekarang ni kalau S20 maksudnya T1 plus T2 plus T3 until T20. Kan? Maksudnya T1 plus T2 sampai T20 dia adalah S20. Okay, so sekarang ni T3 ni. Okay, plus T10 plus T11 plus bla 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 T20. So dia adalah S20. Okay. So sekarang ni kita nak 11 to 20. Awak nak nilai tu daripada 11 ke 20. Okay, so macam mana kita nak ni? Okay, so tadi saya kata kalau T1 plus sampai T20 tu dia adalah S20 kan. So yang warna merah ni adalah S20. Okay, so sekarang ni macam mana kita nak dapatkan nilai yang warna blue ni? S20 tolak 11. S20 tolak dengan S berapa? S20 tolak 11. Anda yakin? 11 tu kita nak. So kita kena tolak dengan yang kita tak mau lah. Tolak 10. Tolak 10. So kita akan tolak di sini. So yang merah tu akan tolak dengan yang hijau. Barulah kita dapat yang warna yellow tu. So jadi S20 untuk dapatkan tu S20 minus dengan S10. Barulah kita dapat yang warna yellow tu lah. Boleh kelas? Okay, so S20. Okay, so S20 kita yang mana? Adakah kita nak guna formula yang n over 2 darab dengan 2a n minus 1 times d tu? Tak perlu ya kelas. Sebabnya kat sini untuk soalan ini dah bagi dah awak punya sum tu berapa. So bila diberi dalam bentuk expression macam ni ataupun soalan awak diberi dalam bentuk expression of n, sum tu awak kena guna yang ni. Tak boleh gunalah formula yang diberi yang ada dua tu. Okay, so kita punya nilai sum adalah Sn is equal to 2n plus n square. Boleh tak? So you punya Sn 2n plus n square. Betul lah kan? 2n plus n square. Betul lah. Okay, so S20 dia adalah 2 darab 20 tambah dengan 20 square. Tolak dengan, okay, dekat n tu kita gantikan kita punya nilai ni lah. Okay, so 10 plus 10 kuasa 2. Okay. So you masukkan dalam you punya calculator, you akan dapat kat sini 440 minus dengan 120. Okay, so you tolak, you akan dapat 320. Okay. Soalan ni bila masa kita nak guna, bila diberi you punya expression tu in term of Sn. Kalau tak diberi equation yang Sn tu, you kena guna Sn yang macam biasa tu lah.
Okay, so untuk example 5, dia kata the first term and the common difference of the arithmetic series are A and -3 respectively. Okay, so bila dia kata respectively, maksudnya first term ni adalah A, common difference adalah -3. You kena baca tu mengikut urutan dia. Tu maksud dia. Okay, dia kata the sum of the first 2 n term is equal to the sum of the 7 n term. Okay, and then you punya tu dia kata express A in term of n. Maksudnya you punya jawapan tu kena express dalam bentuk A n lah. Okay, so kita tengok macam mana kita nak answer this. Letih lalu kalau nak admit ni. Okay, so ni dia kata sum of 2n sama juga equal ni kan dia kata dengan sum of 7n. Okay, lepas tu dia kata A dengan D kita adalah first term kita T1 tu adalah A. Aduh, sekejap gangguan pula. Hello. Ya. Ha. Okay. Waalaikumsalam. Maaf banyak gangguan. Okay, so our D is -3. So kita tahu kita punya formula Sn adalah n over 2 2a plus n minus 1 times D. Okay. Kelas, biasanya kalau saya solve, saya suka tulis dulu general formula tu. Dia sebagai panduan kepada kita. 7n. Okay, so you punya S2n. So kita masukkan dalam you punya formula. Okay, so 2n over 2. Okay, A kita A lah. Sebab dia kata kita punya A, first term tu adalah A. So 2A plus n minus 1. Okay, so n kat situ adalah 2n kita lah. Minus 1 times D. D kita sama dengan -3. Okay, dia kata sum of 2 term sama dengan sum of the 7n term. So kat sini adalah 7n over 2. Okay, 2a plus 7n minus 1 times D. D kita -3. Oh, kenapa ni? Okay, ada. Okay, so we solve. Okay, so bila kita solve ni, okay, sama-sama, so kita boleh tinggal. Yang tinggal adalah 2 darab 2a plus 2 darab -3n. So akan dapat -6n plus 3 over dengan 7. Ni kenapa tinggal 2 je? Yang ni kan sama ni. So kita boleh cancel kat situ. So 2a 2 darab 3 -21n plus 3. Okay. And then you solve. You kena solve je kelas. Barulah awak tahu jawapan dia macam mana. Okay, saya bagi jawapan dia. Awak kena bagi dalam bentuk sebab dia kata you have to express A in term of n. So jadi A ni akan menjadi subjek kita lah. So A is equal to 3 over 2 times dengan 9n minus 1. Ni jangan lupa solve ya. Solve. Dia tak adanya jawapan tu keluar terus. Saya dah tunjuk dah separuh. Okay, so kita pergi soalan yang seterusnya. Okay, example 6, dia kata a lecture hall has 50 row of seat with 30 seats in the first row. Okay, dekat first row dia kata 30, second row ada 32, third row kita ada 34 and so on. So, dia kata find the total number of seats. So, sekarang ni dia minta cari kita punya SN. So, sekarang ni bila awak nak jawab soalan ni kelas, awak tengoklah dulu dia tu apa dia punya first term. Okay, so you punya first term is 50. Lepas tu you tengoklah dia punya perubahan daripada first row, second row, third row tu. So kita nampak kita punya common difference is 2. Lepas tu you masukkanlah dalam you punya formula. Okay. Medium, soalan ni dia tak bagi tahu pun medium dia punya ni arithmetic ke satu lagi. Nanti kita cerita, okay. Nanti saya ni balik dengan soalan ni. Sebelum awak jawab soalan ni,
Saya akan cerita tapi lepas kita belajar satu lagi. Madam, Ya. madam, saya nak tanya. Apa first term dia 50 bukan 30? Sorry. Mujur baca. 30 ya. Saya yang terbaca. You punya N tu 50. Mujur kawan awak tu baca betul-betul. Okay, so hak ni yang boleh buat ya. Okay, exercise ni boleh buat. Bila exercise maksudnya DIY, do it yourself. Okay, so sekarang ni kita nak masuk yang seterusnya 3.1C. Okay, untuk 3.1C ni kita nak belajar find the end term of a geometric sequence. Okay, so sekarang kita nak belajar geometric sequence. Tadi kita belajar arithmetic sequence. Lepas tu dia kata dengan kita punya formula of end term adalah AR power of n minus 1. Okay, so dengan kita punya sum formula kita adalah Sn ni lah. Okay, so tadi kita belajar arithmetic sequence kan. Kita boleh nampak beza lah kan tadi kita belajar arithmetic tu. Sequence and series, SS lah. Okay, so kita punya formula of n term kita adalah A plus n minus 1 times D. Okay, so kita punya sum n over 2, 2A plus n minus 1 times D. Okay, so sekarang ni kita nak belajar geometric sequence and series. Okay, so kita tengok kita punya geometric sequence and series ni, you punya n term, you punya formula adalah AR n minus 1 dengan you punya sum formula adalah A1 minus Rn over dengan 1 minus R. So kita nampak beza ya di situ. Okay, so kita pergi kepada definition of geometric sequence. Dia kata a geometric sequence is a list of a number in which each term can be obtained from the previous term by multiplying a constant number. Okay, a constant number called the common ratio. Okay, so dia kata kita boleh dapatkan tu dengan daripada common ratio ni lah. Okay, so dia kata let A be the first term and R is the common ratio. Okay, so dia bagilah satu term, satu sequence dekat kita. Series. Okay, so first term is A, second term is AR, third term is AR square. Lepas tu fourth term AR kuasa 4, bla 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 kan. Okay, so kita tengok kita punya ni. Okay, so dia kata T1 is equal to A, which is AR 1 minus 1. Okay, T2 AR sama juga dengan AR 2 minus 1. Term yang kedua. Okay, untuk term yang ketiga, dia punya formula adalah AR kuasa 2. Which is AR 3 tolak 1 dan seterusnya lah kan. So kita boleh tengok kita punya perubahan setiap sequence tu. So perubahan dia dekat sini lah kan kelas kan. Okay, so the general untuk n term untuk geometric sequence adalah AR power of n minus 1. Okay, so lepas tu dia sebut dengan example. Okay, contohlah awak punya soalan tu 1, 2, 4, 8, 16. So kita tengok kita punya sequence tu dia tak macam macam arithmetic. Kalau arithmetic kalau dia tambah 2, yang seterusnya tu tambah 2 lagi kan. Kalau tengok ni dia bukan tambah 2 ni sebab 1 tambah 1 2. Tapi kalau awak 2 tambah 1 jadi 3. Maksudnya dia punya peningkatan tu bukan tambah ya. Sebabnya tadi by sini dia kata multiplying. Okay, lepas tu bila kita tengok ni, oh dia tak ada ni kan. Okay, so bila kita tengok ni common ratio awak dia adalah 2. Peningkatan dia adalah 2. Macam mana kita dapat 2 tu? Okay, 1 darab 2, 2. 2 darab 2, dapat yang seterusnya. Gitulah. Okay. Untuk yang B ni, you punya common ratio is equal to 2/3. Yang ni, you dapat -2. Sekejap kita cerita macam mana kita nak dapatkan common ratio tu.
Lepas tu dia kata common ratio can be positive or negative. Tapi dia tak boleh kosong ataupun satu. Yang ni yang kena ingat lah. Tak boleh kosong ataupun satu. Okay, lepas tu dia kata does the n term is equal to Tn is equal to AR n minus 1. Yang ni kena ingat lah kira. You punya n term untuk siapa nak join ni? Habis kelas dah. Okay, so kita punya formula of n term adalah AR n power of 1. N minus 1. Okay, untuk common ratio, formula dia adalah T2 divide by T1 ataupun T3 divide by T2. Okay, so we can make it as general. So kita punya common ratio adalah Tn divide by Tn minus 1. Okay, so our R is equal to Tn divide by Tn minus 1. So kita tengok balik soalan tadi macam mana kita nak dapatkan dua tu. Okay, so this is T1, this is T2, this is T3. Contohnya kan. Okay, so macam mana nak dapatkan dua tu? T2 divide by T1. Okay, so jadi 2 divide by 1, so you got 2. Okay, untuk B tu, macam mana kita nak dapatkan 2 over 3? Madam, kalau saya tak mau guna T2 over T1, saya nak guna T3 divide by T2, boleh je ya. Contohnya, R is equal to T3 over T2, so 4 over 3 divide by 2, awak akan dapat 2 over 3. And then, ni try lah. Kalau tak try, tak tahu. So, you have to try. Okay. Dia kata the common ratio R is a constant. So, kena ingatlah, you punya common ratio tu boleh positif, boleh negatif, tapi tak boleh kosong ataupun satu. Okay, so kita tengok example 1. Dia kata given the sequence 3, -6, 12, -24. Okay, soalan dia kata find the n term and B you have to find the 9 term. Okay, so bila kita nak cari n term, so kita ingatlah kan formula kita untuk n term Tn is equal to AR n minus 1. So untuk dapatkan n term kita kena ada A, kita kena ada R. Okay, so A kita adalah first term kita dekat untuk sequence ni adalah 3. So untuk dapatkan common ratio, kita tahu formula kita adalah Tn over Tn minus 1. So our tu contohnya kita nak guna T2 divide T1. Okay, -6 divide by 3, so you got -2. Okay, so masukkan dalam kita punya formula, enter. So 3 times dengan -2 and minus 1. So you akan dapat -6 and minus 1. Bolehlah kita punya n term. Okay. Tapi saya rasa yang ni awak tak boleh buat lagi ni. Awak kena tinggal sampai sini saja. Kalau kita darab tu dia jadi salah ya. Okay, awak tinggal yang ni saja. Okay, lepas tu soalan yang kedua B, you have to find term yang ke-9. Okay, so AR n minus 1. So A kita dah ada tadi ni. Kita dah ada yang ni, so kita guna je. Masukkan dalam formula tu terus. So masuk dalam formula tadi. 3 darab -2. KN kita adalah 9. So 9 tolak 1, 8. So you tekan calculator, you akan dapat 7, 6, 8. 7, 6, 8. Jadi kalau saya nak masukkan dalam formula ARN minus 1, boleh je, okay? Sekejap lagi you kena masukkan balik. A tu apa? Ni dah ada, kita guna je lah. Okay, untuk yang seterusnya dia kata if the K term is 192, calculate the value of K. So dia dah bagi dah, dia kata term yang K tu nilai dia 192. Okay, so sekarang ni dia nak suruh kita cari apa value K tu. Okay, so kita tahu kita punya formula n term kita adalah ARN minus 1 tu kan. Okay, so dia punya formula sama lah. So AR, so kalau biasa n tu sebab n term. So kat sini kita tukarlah K minus 1 sama dengan
192. Gitulah. Okay, so kita tahu our A is 3, our R is -2. Okay, K minus 1 sama dengan 192. Okay, so kita simplify. -2 power of K minus 1. So 192 divide by 3, awak dapat berapa ya? Tekan calculator, dapat, kejap saya pun nak press the calculator, awak dapat apa ya kelas? 64. 64. Okay, so -2 power of K minus 1, you got 64. Okay, so kita nak dapatkan nilai K. So bentuk kita ni dalam bentuk indices ya kelas. So kita kena compare, so kena make sure negatif 64 ni dia sama juga dengan -2 power of 6. So -2 power of K minus 1. Okay, so dia punya base dah sama, so kita boleh compare. So K minus 1 is equal to 6 and then your K is equal to 7. Madam, Okay, ya. dia boleh guna log tak? Guna log boleh, tapi benda yang lebih mudah ni kita boleh guna indices lah. Kalau awak rasa benda tu dia macam boleh solve by indices, guna indices lah. Kalau rasa benda tu tak boleh nak solve by indices, kita akan guna log. Boleh? Chris dah ke? Betul, madam. Okey, untuk soalan yang kedua, DIY. Sebabnya soalan dia lebih kurang saja. Dia bagi sequence, dia kena cari n term dengan 15 term and then dia suruh cari k term. So soalan dia macam soalan 1. Okay, so kita tengok soalan yang seterusnya. Okay, dia kata the n term of a sequence is Tn sama dengan 5 darab 3 kuasa 2 power of n minus 1. Okay, dia dah bagi dah kita punya n term ni sama dengan benda ni. Okay, so soalan yang pertama dia kata show that the sequence is a geometric sequence. Okay, so you have to show dia tu adalah geometric sequence. So how? So how? Lepas tu soalan yang kedua dia suruh cari value of n. Okay, so kita solve soalan yang pertama dulu. Kita nak show ni ya kelas. Okay, so how to show it is geometric. Saya tulis GP tu awak tahu lah, geometric sequence series kan, geometric sequence. GS. Okay. So macam mana nak show? So kita ingatkan kita punya R kita adalah Tn divide by Tn minus 1. Okay. So kita menggunakan menggunakan common ratio kita ni. Okay. So kita punya Tn yang diberi tadi berapa dah? 5 darab dengan. Okay. So our R is equal to. Okay. So you punya Tn adalah 5 darab dengan 3/2 power of n minus 1 divide by Tn minus 1. So 5 darab dengan 3/2 n minus 1 tolak 1. Kan? Okay, so kita solve. Okay, so kita tengok 3/2. Base dia dah sama kelas. So 3/2 kuasa n minus 1. Kan yang ni AM divide by AN. So awak akan dapat AM minus N. So kat sini saya buat tolak N minus 2. Okay. And then you solve, you akan dapat 3/2. So N minus N kosong. Negatif 1 tambah 2. So awak dapat kuasa 1 kat sini. So you punya common ratio is 3/2. Therefore, okay, so our ratio is 3/2. Okay, so you punya tu. Okay, since the common ratio is a constant. Okay, so kita punya n term tu adalah geometric sequence. Geometric sequence. Kena tulislah sikit conclusion tu ya kelas. Okay.
Macam hari tu kita ada soalan yang arithmetic sequence tu, kita kena show dia adalah arithmetic. So kita nak show arithmetic, kita tengoklah kita punya common different tu constant ke tak. Gitulah. Tengok balik lah beza dia macam mana. Okay. Okay, lepas tu kita tengok soalan yang seterusnya. Dia kata find the value of n. Okay, B tu dia kata find the value of n where our Tn, n term tu sama dengan 1215 over dengan 32. Okay, so sekarang ni dia nak cari value n tu berapa. Ni, value awak ni berapa kat sini. Okay, so macam mana kita nak cari ya? So macam mana kita nak cari? Kejap Okay, so awak punya n term tadi dia dah bagi kan nilai dia 5 darab dengan 3 over 2 power of n minus 1 kan yang diberi tadi sama dengan 1215 over 32. Okay, so we simplify 3 over 2 power of n minus 1. Okay, so 1215 over 32 divide by 5 awak akan dapat bila awak press the calculator 243 over dengan 32. Okay, so awak dapat ni kan. Okay, so kita pemudahkan 143 divide by 32 tu dalam bentuk dia dalam bentuk yang mudah dia adalah 3/2 kuasa dengan 5. So hak ni so base dia sama, so kita boleh compare by indices lah. Okay, so sama. So n minus 1 is equal to 5 and then your n is equal to 6. So you punya value of n adalah 6. Okay, sempat salin kan? Okay, so kita tengok pula the sum of geometric series. Okay, dia kata sum of geometric series, you punya formula adalah Sn is equal to A times dengan 1 minus R power of n divide by 1 minus R. Ataupun dia ada satu lagi formula sama je ya kelas kalau awak nak guna yang ni ataupun yang ni. R power of n minus 1 over dengan R minus 1. Sama saja. Alhamdulillah. Okay, so sempat kan ambil tu kan? Sn is equal to A darab dengan R power of n minus 1 divide by R minus 1. Okay, so kita tengok example 4. Okay, dia kata the first term of the geometric sequence is 24. Okay, so dia bagi tahu lah you punya A is 24 and the common ratio you punya R sama dengan negative 3 over 2. And then dia kata find the sum of the first 4 term. So dia minta kita cari S4. So kita masukkanlah dalam formula kita A R power of n minus 1 divide by R minus 1. So our A is 24. Our R is negative 3 over 2. Negative 3 over 2. Okay, tutup dulu okay. Supaya awak ni. Power 4 minus 1 divide by negative 3/2 tolak dengan 1. Siapa nak masuk lagi ni? Okay. Okay kelas. So, bila awak nak press the calculator tu kan, saya suggest awak solve dulu yang dalam ni kelas, yang warna yellow ni. Okay. You solve dulu yang ni, lepas tu barulah you darab yang di sebelah ni. Lepas tu baru divide by yang bawah tu. Kalau awak tekan sekaligus, takut dia ada kesalahan. Careless mistake lah. So buat satu-satu. Bila nak darab calculator tu pun darab yang kuning tu dulu. Tu baru darab 24 divide by yang bawah tu. Okay. Lepas tu jawapan kita adalah. Okay, dah jawapan awak dapat berapa kelas? Siapa yang tekan? 57/5 ke? Salah. Okay, jawapan dia adalah 39. Okay, so you have to press calculator again lah. Make sure jawapan kita kena dapat negative 39. That's why press calculator tu pun kena press betul-betul. Okay, so kita tengok example yang seterusnya. Ambil dah kan jawapan dia negative 39.
Okay. Kejap. Okay. Okay, example 5, dia kata the first term of geometric sequence is 27. So your A is 27 and the common ratio is 4/3. Saya tulis situ lalu lah. Okay, so untuk soalan A, dia kata find the sum of the first 5 term. Okay, so your A is 27, your R is 4/3 and then untuk soalan A, you have to find S5. So you masukkan dalam formula you, A Rn minus 1 over dengan R minus 1. Saya memang suka tulis general formula dulu, okay? Sebagai panduan. Okay, so 27. So 4/3 power of 5 minus 1 divide by 4/3 minus 1. Okay, so kat sini saya bagi jawapan dekat awak. Siapa yang nak masuk lagi ni? Tanush ni. Kenapa tak boleh nak tekan? Okay, so you kena dapatkan 260.33. Okay, make sure you press the calculator, you dapat jawapan tu. Okay, untuk soalan B, dia kata apa? Dia kata find the least number of term of the sequence can have if the sum exceed 550. Okay, so sekarang ni kita nak tahu n, at least number of term. So number of term ni kita punya n ni lah. Okay, so macam mana ya? So bila kita tulis dalam bentuk matematik, you punya Sn tu greater, exceed tu maksudnya melebihi. So simbol you adalah greater than 550. Okay, so you tahu you punya formula Sn you dah adakan nilai-nilai. Okay, so 27 4/3 power of n. Sebab kita nak tahu nilai n ni kelas. Kita nak tahu nilai n tu. Okay, minus 1 divide by 4/3 minus 1 greater than 550. Okay, so bila awak solve ni, tekankan calculator, awak akan dapat 4/3 power of n minus 1 greater than 550/81. Maksudnya bila awak nak solve ni, awak dah ada ni tu. So dapatlah yang tu. Lepas tu bahagi dengan 27, dapat 550/81. Okay, lepas tu 4/3 power of n. Okay, so satu tu pindah, awak akan dapat greater than 631 divide by 81. Okay. So, madam, hak ni kita tak boleh nak jadi 4/3. Maksudnya tak boleh nak compare lah kan. So, bila tak boleh nak compare ni kelas, macam soalan yang sebelum ni. Okay, so bila tak boleh nak compare, hak ni kita kena taking log both side. Bila kita tak boleh compare. Kalau kita boleh compare, kita guna yang indices tu ya. Kalau tak boleh, baru kita ambil log both side. So, you pun tulislah log 4/3 power of n greater than log 631 divide by 81. Okay, so sebelum kita nak ni, n tu kita kena pindah dulu ya kelas. N log 4/3 greater than log 631 divide by 81. Kenapa kita kena pindah? Sebab kita nak n tu. Okay, so n greater than log 631/81 divide by log 4/3. Okay. So kelas, bila awak nak tekan log 631 divide by 81, you dapatkan dulu nilai yang kat atas ni. Lepas tu dapatkan nilai yang kat bawah ni. Lepas tu baru you bahagi. Kalau tak, you akan pening lah nilai dia tu. Okay, so make sure you solve satu-satu dulu. Sebelum you divide tu, dapatkan nilai yang atas, nilai yang bawah and then you divide. Kalau you nak tekan terus, calculator you kan canggih sekarang ni kan. Kalau calculator hitam yang macam saya tu, macam kena press betul-betul lah. Yang zaman-zaman dulu tu. Okay, so bila you press, you akan dapat NU greater than 7.136. Okay, tapi soalan kita, dia minta at least tadi kan. List the number. Sebab dia tulis list number of n. List number of n. So bila list, you kena ambil yang paling
terdekat dengan dia lah. Number. Bila number kita tak boleh ambil dalam bentuk perpuluhan ya kelas, kita kena ambil nombor bulat. So therefore our n is equal to 8. Hello, Assalamualaikum. Ya. Kejap nak habis sikit ke kelas? Dari mana? Dekat dia tulis Kolej Matrikulasi Kelantan tu. Mana Ibnu Batuta tu? Bolehlah. Hak ada cermin kaca tu kan? Hak cermin dia kaca tu, pintu dia tu. Okey. Sekejap kan, nak habis sikit ke lah? Okey. Waalaikumsalam. Okey kelas. So exercise 1 ni DIY ya kelas. Do it yourself. You boleh buat sebenarnya. Okay, so untuk D ni kita tengok secara roughly, okay. Nanti kita akan masuk lagi. Okay, so kita punya 3.1D. So this is the last, okay. Kita punya learning outcome. Kita find the sum of infinity. Maksudnya kita punya sum tu to infinity. So this is our formula. Okay, so sum to infinity you punya formula adalah A over dengan 1 minus R, which is modulus of R kurang daripada 1. Okay, so dia bagi tahu ni macam mana you punya jawapan ni daripada you punya formula ni daripada sini ke sini. Okay, so dia kata if modulus R less than 1, kita ingat kan kita baru je belajar modulus 1, negative 1 tu sama dengan R greater than negative 1, less than 1. Tu masuk modulus ni. Okay, dia kata bila kita punya R modulus 1 less than, modulus R less than 1, then kita punya S, you punya N tu approaches to infinity. Kat sini simbol dia tu, okay. Ni, arrow tu. And then you punya Rn will be 0. Maksudnya bila you punya nilai N ni terlalu besar, okay, so you punya R power of N tu become 0. Tu maksud dia. Bila you punya power you terlalu besar, then you punya R power of power yang besar tu dia akan menjadi kosong. Cuba you tekan 5 kuasa sejuta, you akan dapat mass error. Maksudnya kosong lah tu. Okay, therefore the series will converge to, okay, so kat sini jadi kosong. So yang tinggal adalah A, sebab A darab 1, A lah kan. Kat sini dah jadi kosong. That's why you punya formula jadi S to infinity tu A over dengan 1 minus R. Okay, boleh ingat you punya formula untuk sum of infinity, kita punya formula adalah A over 1 minus R. Yang panjang-panjang saya cerita tadi tu, macam mana dia dapatkan formula tu, okay. Okay, so kita tengok ada 3 minit lagi kelas. Okay, example 1, dia kata find the sum to infinity for the series 3 plus 1 plus 1 over 3. So bila you tengok you punya soalan tu dia minta sum to infinity. So kita punya formula adalah sum to infinity A over 1 minus R. So untuk dapatkan sum of infinity kita kena tahu nilai A berapa, nilai R berapa. Okay, so kalau diberi dalam bentuk series ni, so kita tahu this is our A. So your A is 3. Maksud macam mana kita nak tahu kita punya common ratio? So kita tahu common ratio kita adalah Tn divide Tn minus 1. So contoh kalau nak guna you punya R tu T2 divide by T1. So kita tahu this is T1, this is T2. So 1 over 3. So kita punya R adalah 1 over 3. So you just substitute into the formula S to infinity 3 divide by 1 minus 1/3. And then you tekanlah, you dapat berapa. Nak habis dah kelas. Pukul 1 saya berhenti dengan automatic. Okay, and then you akan dapat, ni 3 ya. Walaupun lucu-lucu, 9 over 2. Okay, sampai di situ saja ya untuk kelas hari ini. Okay, thank you. Bye-bye. Thank you, madam. Yeah. Thank you, madam. Thank you, madam. Yeah. Madam.
Bye-bye, madam. Bye. Thank you, madam. Madam. Thank you, madam. Ya. Madam,